Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih banyak kerana sudi datang untuk menonton video saya pada hari ini. Dan bagi mereka yang baru pertama kali datang untuk menonton ke channel saya ataupun mereka yang masih lagi belum subscribe, saya mohon jasa bagi anda untuk subscribe ke channel saya. Bagi mereka yang dah subscribe, saya mohon anda untuk kongsikan video ini kepada rakan-rakan serta adik keluarga anda. Semoga apa yang saya nak kongsikan sedikit pada hari ini adalah satu perkongsian yang bermanfaat untuk kita semua, insyaAllah. Okey, jadi hari ini saya ingin berkongsikan sedikit berkenaan dengan perkembangan bagi tuntutan untuk iCitra sebanyak RM10,000, yang mana sejak kebelakangan ini ada beberapa posting terutama sekali daripada Datuk Seri Najib dan juga Dr. Ashraf Wajdi yang masih lagi meneruskan serta mendengar suara daripada rakyat berkenaan dengan rintihan bagi tuntutan untuk RM10,000 pengeluaran iCitra. Dan hari ini semalam, maafkan saya, Datuk Seri Najib telah pun mengeluarkan satu posting dalam laman Facebook beliau yang menyatakan bahawa kemampuan pihak KWSP untuk meneruskan program ini bagi tambahan sebanyak RM5,000, yang mana sejak daripada tahun 2008 pihak KWSP telah mencatatkan penambahan aset bagi KWSP daripada RM300 bilion kepada RM800 lebih bilion. Datuk Seri Najib telah pun berkata bahawa permohonan ataupun tuntutan untuk iCitra ini bukanlah disifatkan sebagai langkah populis, tetapi berpunca daripada keperluan mendesak rakyat, yang mana sebagai mengimbangi keperluan ini, kerajaan juga perlu memberikan keutamaan untuk memulihkan semula simpanan rakyat di dalam kumpulan wang simpanan pekerja. Sekiranya langkah-langkah seperti yang dicadangkan saya dalam sebelum ini dalam Dewan Rakyat diambil, saya amat yakin simpanan rakyat dalam KWSP, terutamanya bagi golongan simpanan yang paling rendah, mampu dipulihkan dalam masa terdekat. Ha, kita tengok jumlah aset naik berganda daripada 300 bilion pada akhir tahun 2008 kepada lebih RM840 bilion pada akhir tahun 2017 semasa beliau menjadi Perdana Menteri. Okey, jadi ini saya nak kongsikan sedikit berkenaan dengan yang pertama adalah daripada sidang Dewan Rakyat, yang mana ada Datuk Seri Najib menyebut berkenaan dengan tuntutan iCitra bagi RM10,000. Okey, jadi saya kongsikan video yang pertama. Dikatakan hampir sebahagian besar komen-komen daripada followers Facebook saya membangkitkan soal iCitra yang tidak disentuh semasa pembentangan bajet 2022. Sebelum ini, saya kerap kali mencadangkan dan memperjuangkan pengeluaran iSinar, iLestari dan juga iCitra KWSP. Tetapi saya pula yang menjadi sasaran dan dipersalahkan sebab had maksima iCitra tidak dinaikkan had dari RM5,000 kepada RM10,000. Begitu juga nasib pemuda UMNO Malaysia, biarpun kami bukan Menteri Kewangan. Saya dapati ramai yang bersuara dan mendesak ini. Okey, seperti yang dikongsikan oleh Datuk Seri Najib, beliau dan juga pemuda UMNO Malaysia telah pun dikritik, dihentam oleh rakyat, terutama sekali daripada pencarum KWSP kerana tidak ada sebarang pengumuman bagi pengeluaran iCitra sebanyak RM10,000 diumumkan semasa belanjawan 2022, yang mana perkara ini sebenarnya bukanlah keputusan daripada Datuk Seri Najib mahupun daripada pemuda UMNO, yang mana mereka hanyalah yang berhormat ataupun individu yang membuat tuntutan atau meneruskan perjuangan bagi iCitra sebanyak RM10,000. Dan yang keduanya adalah berkenaan dengan isu bagi jumlah yang dituntut, macam-macam RM10,000 one off, RM5,000 dan sebagainya. Tetapi jumlah sebenar yang dituntut adalah daripada RM5,000 yang sekarang ini kepada RM10,000, maksudnya tambahan sebanyak RM5,000. Kita tonton pada video yang berikutnya. Saya amat berharap had maksima iCitra dinaikkan ke RM10,000 sebagai skim pengeluaran khas terakhir kerana ini amat-amat dituntut oleh rakyat. Okey, seperti yang kita dengar tadi, tuntutan dinaikkan daripada RM5,000 kepada RM10,000. Maksudnya permohonan ataupun tuntutan tambahan ini adalah sebanyak
tambahan RM5,000 secara one-off payment. Okey, jadi Dato' Sri Najib juga telah pun mengeluarkan beberapa cadangan, yang mana salah satu daripada cadangan ini saya telah pun berikan sebelum ini dalam pengeluaran untuk masa nak memohon untuk iSinar 2.0. Saya telah nyatakan, dan sebenarnya cadangan ini adalah logik, malah Dato' Sri Najib sendiri telah pun menyuarakan pada sebagai cadangan yang ketiga di dalam video yang berikutnya. Ini selaras dengan cadangan saya tadi. Selaras dengan cadangan saya tadi, projek Bandar Malaysia ataupun cadangan nama baru Bandar ASEAN perlu diberi kepada KWSP dan PNB dengan syarat terminus projek High Speed Rail Kuala Lumpur ke Singapura dikembalikan mengikut konsep asal, yakni Singapura ke Bandar Malaysia dan tidak dari Johor Bahru ke KLIA. Kedua, menaikkan semula kadar caruman bulanan majikan dan pencarum. Ketiga, mengubah struktur pembayaran dividen kepada struktur berperingkat dengan izin multi-tier dividend structure, di mana baki simpanan yang lebih rendah akan menerima dividen yang lebih tinggi, supaya pembahagian keuntungan KWSP akan lebih menarik, lebih memihak kepada pencarum yang mempunyai baki simpanan rendah. Okey, itu penjelasan ataupun cadangan daripada Dato' Sri Najib sebentar tadi, yang mana untuk multi-tier dividen ni saya telah pun menyuarakan sebelum ini boleh diberikan kepada mereka yang mempunyai baki caruman yang sedikit tetapi mereka memperolehi dividen yang lebih tinggi. Ini bukanlah bertujuan untuk menggalakkan pencarum mengeluarkan wang caruman mereka, tetapi kadar yang diberikan jika dikatakan tinggi itu tidaklah orang kata apa, melebihi daripada apa yang pencarum sedia ada, yang mana mungkin yang tidak mengeluarkan tidaklah melebihi daripada nilai apa yang pencarum ini dapat, yang mana pencarum sedia ada yang memilih untuk tidak mengeluarkan caruman mereka, mereka akan mendapat pada jumlah yang sepatutnya, tetapi pencarum yang mengeluarkan dan mempunyai baki yang sedikit, mungkin baki yang kurang pada bawah RM10,000 ataupun sebagainya, senang untuk diletakkan pada satu benchmark, jadi diberikan dividen, contohnya dividen dua kali ganda, iaitu sebanyak 8% ataupun 9%, yang mana 9% kalau pada RM10,000 nak dibandingkan dengan 5% bagi mereka yang tidak mengeluarkan iCitra, iCina ataupun iLestari, sebenarnya nilai 8% tu masih tidak boleh mengalahkan nilai 4% ataupun 5% bagi mereka yang tidak mengeluarkan caruman. Mereka mungkin akan mendapat dividen tahunan kalau contoh mereka mempunyai wang caruman dalam akaun mereka sebanyak RM100,000, mereka mungkin akan mendapat sekitar RM6,000 lebih sehingga ke RM7,000. Tetapi bagi yang mereka yang mempunyai wang kurang daripada RM10,000 dalam baki akaun KWSP mereka, jika diberi 8% ataupun 10% sekalipun, nilai itu tidak sampailah sebanyak RM1,000. Tetapi sekurang-kurangnya untuk tempoh 15 tahun, untuk tempoh 20 tahun yang akan mendatang, ianya sedikit sebanyak dapat membantu untuk persediaan persaraan bagi pencarum yang mengeluarkan dana persaraan mereka. Jadi sebenarnya cadangan-cadangan ini tidaklah mustahil dan boleh dilaksanakan. Malah untuk sambungan ini juga amatlah orang kata apa, munasabah untuk diteruskan dan sangat-sangat diperlukan daripada kalangan mereka yang mempunyai caruman KWSP. Jadi saya berharap sangat-sangat kerajaan melalui Perdana Menteri Malaysia yang ke-9 dapat mempertimbangkan untuk meneruskan pengeluaran iCitra ini pada bulan hadapan, iaitu pada bulan 1, tidak kisahlah sama ada secara one-off yang saya dapat lah, janganlah orang kata apa mengecam pula yang saya dapat feedback. Saya baru balik daripada Feringgi, saya pergi untuk anniversary, jadi di Feringgi pun saya ada dapat juga maklum balas daripada pekerja-pekerja hotel di sana, tidak mahu sebut hotel manalah. Jadi mereka berharapkan, memang majoriti berharapkan secara one-off, tetapi ramai juga yang tahu kemungkinan besar one-off ni agak mustahil untuk dilaksanakan, manakan jumlah, jangan kata RM10,000, kalau RM5,000 ni pun one-off kepada 5 juta penerima,
jumlah pengeluarannya memang sangat besar. Jadi mereka berharap agar ianya dapat diteruskan, tidak kiralah sama ada secara pembayaran bulanan. Tetapi macam yang saya kongsikan sebelum ini, semasa saya berada di Port Dickson, ramai yang mengharapkan jika diteruskan secara bulanan, bulanan itu mereka mengharapkan lebih pendek dengan bayaran bulanan yang lebih besar. Ini apa yang feedback saya dapat daripada live. Malah ada juga feedback daripada komen di YouTube, komen di Facebook yang mahukan one off payment. Apa-apa pun daripada saya sendiri, saya tidak kisah, bukan kata tidak kisah, tapi yang penting pada saya adalah pengeluaran ini diteruskan. Itu adalah yang paling penting. Kaedah pembayaran tu, jika diberikan secara one off, alhamdulillah. Tapi jika dibayar secara bulanan pun, kita reda. Dia macam tu. Pada saya lebih baik kita berharap atau kita meminta, kita berdoa agar pengeluaran ini dapat diteruskan seminimumnya RM5,000. Okey. Jadi itu saja yang saya nak kongsikan sedikit daripada hasil apa yang saya kumpul, daripada hasil apa yang saya dapat. Maklum balas daripada anda semua. Terima kasih banyak kerana ramai yang berkongsikan orang kata apa, permasalahan situasi mereka sekarang, macam-macam yang saya dapat sejak saya berada di luar dalam tempoh seminggu dua ini. Jadi insyaAllah kita teruskan berdoa dan kita teruskan membuat tuntutan secara berhemah untuk ditingkatkan pengeluaran Acita ini daripada RM5,000 kepada RM10,000. Jadi itu saya yang saya nak kongsikan pada hari ini. InsyaAllah jika ada sebarang perkembangan terbaru, saya akan berkongsikan kepada anda semua kelak. Bagi mereka yang mempunyai sebarang masalah, komen ataupun persoalan, anda boleh utarakan di ruangan YouTube ataupun di ruangan Facebook saya. Itu saja untuk hari ini. Sekali terima kasih banyak kerana sudi datang untuk menonton. Jangan lupa untuk share, jangan lupa untuk subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.